Okey, baik. Untuk waktu ini kita bawakan cerita pagi dari Kelantan bersama-sama pelapornya Majid Ismail. Ada yang menarik ini dikongsikan di sana berkaitan dengan usaha Nikon. Silakan. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angka Sepuri. Dari Kuali Keritot, itu antara inovasi yang dihasilkan oleh salah seorang pelajar yang juga merupakan seorang usahawan ikon UMKEI, Universiti Malaysia Kelantan, iaitu saudara Syed Muhammad Hafiz, di mana beliau merupakan seorang pelajar daripada UMK Jeli yang telah menghasilkan kaedah teknologi retort dari Kuali, iaitu berkenaan dengan produk mi sotong. Di Kelantan memang mi sotong bukan salah satu makanan kegemaran rakyat Kelantan, namun di Pulau Pinang mungkin itu menjadi makanan tradisi ataupun makanan kegemaran ataupun pilihan rakyat negeri Pulau Pinang. Dan bersama-sama saya pagi ini merupakan usahawan ikon UMKEI, iaitu Syed Muhammad Hafiz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Puan. Okey, Hafiz, macam mana tercetusnya idea untuk menghasilkan mi sotong yang telah diretort tu? Saya mulakan perniagaan ini sejak penularan COVID-19 dulu. So masa tu memang perniagaan sangat-sangat tak berapa ni. So masa tu saya ada mencetus idea untuk membawa produk ni kepada pelanggan. Daripada pelanggan datang ke kedai kami, so masa tu masa COVID-19 tu pelanggan tidak boleh datang ke kedai-kedai nak makan. So masa tu tercetuslah idea retort ni untuk membawa mi sotong instant noodle ni kepada pelanggan-pelanggan yang dulu di jauh-jauh. Untuk kaedah retort ni baru 2 tahun berniaga. Jadi macam mana perniagaan tu sekarang? Semasa tahun pertama saya memulakan perniagaan sini mi sotong instant noodle ni, sambutannya kurang baik disebabkan akibat produk baru. So pada masa itu kita perlukan buat marketing untuk membawa branding kita tu kepada pelanggan-pelanggan yang baru di pasaran instant noodle ni. Dan juga saya tak nak pula lagi nak menggoreng mi sotong ni di gerai-gerai ataupun di restoran. Saya nak mengkomersialkan mi sotong instant ni di seluruh Malaysia maupun pasaran antarabangsa. Jadi selaras dengan Universiti Malaysia Kelantan sebagai universiti keusahawanan. Jadi apa bantuan yang telah dihulurkan ataupun disumbangkan oleh UMK dalam menjayakan lagi ataupun mempromosikan lagi produk mi sotong hasil daripada Syed Hafiz ni? Produk ni yang kali pertama saya membawa produk ni kepada pertandingan Kompet Mohe. Yang pertama kali saya kerjasama dengan UMKI dan juga alhamdulillah dengan rezeki Allah Subhanahu Wa Taala, saya telah berjaya dapatkan gold award bagi pertandingan Kompet Mohe tersebut. Daripada situlah mulanya bimbingan daripada segi latihan, kewangan dan juga dari kaunseling untuk kita scale up kan skill kita dari segi business, dari segi finance, dari segi marketing untuk membawa produk kita di meningkatkan di pasaran. Okey, dan bercakap mengenai pasaran, macam mana Hafiz memasarkan produk mi sotong yang sudah retort ni? Setakat ni miso instant miso tu ni dah maupun di domestik ataupun antarabangsa pasarannya dah sampai hingga ke Dubai. Jadi okey, tadi Hafiz telah menggoreng mi sotong tu untuk demonstrasi. Jadi boleh Hafiz ambil mi tu? Okey, antara apa ingredient dia mi sotong ni? Ingredient dia ialah cita rasa cita rasa resipi turun temurun. So confidential lah. Okey, apa yang ada dekat sini? So dekat sini kita akan menggorengkan menggunakan tauge, mi kuning dan juga cucur dan juga tahu dan juga akhiri dengan kuah dia. Kuah dia ialah unik. Kuah dia ialah ada 4 rasa. Masam, manis, pedas dan juga masin. Disebabkan itu, kuah dia ialah keunikan resipi turun-temurun. Disebabkan perisa seafood tersebut, ramai pelanggan telah recommend ataupun permintaan dari segi variankan perisa-perisanya. So sekarang, setakat ini saya ada perisa Japanese, Bonito Kabayaki dan juga perisa Korean ramen. Okey, banyak terima kasih Hafiz. Jadi itulah antara usahawan ikon
UMKEI yang dilahirkan, yang berjaya dilahirkan oleh UMK. Jadi kita harap supaya lebih ramai lagi usahawan-usahawan muda, usahawan ikon dalam pelbagai bidang dapat dilahirkan oleh UMK. Jadi itu saja yang dapat saya kongsikan dari Pengkalan Cepa. Kembali kepada rakan penyampai di Angka Sepuri, silakan. Okay, terima kasih pada Majidah Ismail atas laporan itu tadi. Nampak tu ramai usahawan saya yang telah pun datang dengan inovasi-inovasi baru dan memang cantik.